Hai guys, nama saya Acap, seorang drummer dan juga peminat boots. Untuk video kali ini, saya nak buat review boots saya yang telah saya pakai selama 3 bulan. Saya beli pada bulan Februari macam tu. So dapat dalam bulan Mei, sekarang ni dah bulan Ogos kan. So saya nak buat review lah untuk boots ni. So dah 3 bulan pakai. Okay, dan kepada anda yang belum subscribe, so sila subscribe sekarang. Dan jangan lupa like video ni, bagi banyak-banyak like video ni. Tanpa melengahkan masa, mari kita teruskan. Inilah boots dia. Mari kita review dia punya details dulu, dia punya specification. First, model dia adalah made to order Wahs Cardenas. Made to order ni dia ambil masa dalam masa 2 bulan saya punya boots ni lah. Saya bagi saya punya measurement yang size yang saya selalu pakai dan dia buatkan boots ni. Tapi saya tak tahu size apa dia bagi ni lah kiranya kan. Dan ikut spesifikasi saya lah. Dan juga dia punya last adalah Harbor Last. So Harbor Last kalau kita boleh nampak dia punya jenis toe box dia sangat besar dan memang rupa macam work boots lah sebab dia bulky kan, sangat besar ni kan. Dia punya kulit pula adalah Crazy Cow Teak. So teak tu macam kayu jati lah kan asalnya kan. So saya akan tunjukkan apa dia punya video dekat sini. Saya akan tunjukkan dia punya gambar sebelum dekat sini supaya anda boleh tengok yang warna dia dah lebih gelap kan kat sini kan. Dia punya leather tu di manufacture, kiranya dibuat di Leeds, England oleh Charles Elstes, salah satu kilang kulit yang agak famous dekat sana. Kilang tu memang dia buat kulit yang sangat-sangat interesting, dia sangat-sangat menarik, color pink lah, color purple, biru kan. Memang interesting lah kilang kulit tu. Let's move on, kita pergi midsole. Okay, so midsole is a double midsole dan saya akan explain kenapa saya pilih double midsole dalam video ni juga. Dan dia punya outsole V1 Fighter 2040, dia jenis yang lug sole. Kalau kita compare dengan Nix punya, dia punya lug sole dia lebih luas kat sini lah kan. Tapi untuk sini V1 Fighter punya style dia macam ni, dia buang lah kan supaya dia macam lebih nipis supaya tak nampak bulky sangat. So outsole is a V1 Fighter 2040. Construction dia is a 2070 degree storm weld, di mana dia punya weld tu daripada sini dijahit dari sini sampai ke sini. So this is a 2070 degree storm weld. Ketinggian dia 8 inci. Hardware dia adalah brass hooks dan eyelets. So kat bawah ni eyelets dan kat atas ni dia punya hooks lah. Dan dibuat oleh Texture dari Bandung, Indonesia. First kita cakap pasal dia punya kulit dulu. Kulit dia kalau kita compare lah kan, apa saya beli dan juga masa saya dapat sekarang ni, dah pakai 3 bulan ni kan, kulit dia memang jadi lebih gelap lah sebab saya dah pakai polish, kena cari matahari, dah bawa pergi jalan-jalan mana kan, naik motor basah semua kan. So dia dah gelap sikit dan dia senang calar. Kalau depan ni pun yang ni saya baru polish kan. So kalau kita calar dengan kuku kita boleh nampak calar tu sikit lah sini kan. So memang dia sangat senang calar dan dia tidak boleh digelap. Gelap tu maksudnya tak boleh dapat high shine lah, macam kalau kita pakai kasut yang untuk pergi kerja kan, macam dress shoes kan. So dia berbentuk high shine dan tak boleh nak di shine sekalipun, macam wax kan, saja nak kononnya nak buat mirror gloss supaya dia nampak high shine, tak dapat. So kulit dia tak sesuai untuk buat high shine lah kan. Tapi cara menjaga boots ni sangat-sangat senang. Apa yang saya pakai adalah Calzaneto light brown sebab warna dia lebih kurang kan. So saya pakai yang Calzaneto ni dan juga saya pakai brush. Yang brush kecil ni untuk digunakan untuk macam saya tak sabun, saya basuh pakai ni lah. Dan juga yang horsehair brush ni pula gunakan untuk buff the boots lah. Saya pakai ni. Okay, conditioner by Calzaneto juga. Conditioner dia gunakan untuk lembapkan kulit kasut tu supaya dia tahan lama lah kan. Selepas 3 bulan dia dah gelap sikit thanks to all these polishes. Dan pada saya tak kisah. That's what shoe polish should be doing lah. So memang sangat senang jaga. Dan juga saya pakai mink oil daripada Red Wing. Saya pakai mink oil daripada Red Wing juga. So yang mink oil ni digunakan untuk macam kita nak buat boots tu, dia macam kalis air lah kan, sebab kita letak mink oil kan. Sebab kita tahu minyak dengan air dia memang takkan bercampur, betul tak? So that is ilmu sains lah. Kasut ni ada lining. So dia punya ketebalan dia lebih kurang dalam 1mm macam tu lah. Dengan ketebalan dekat kulit luar ni dia dalam 2mm. So macam campur 2mm campur 1mm, dia ketebalan dalam 3mm lah. Tapi ketebalan macam tu pun dia still masih lembut lagi kalau kita nak gerakkan boots ni lah kan. Dan kulit dia sangat lembut lah. Toe box dengan heel counter, saya minta dia punya boots ni supaya dia structured. Structure dia masuk kat sini supaya letaknya Celestic stiffener. So Celestic ni dia jenis macam plastik lah kan. So plastik yang apa sangat keras. Tapi plastik tu kalau kita kenakan pada panas ke kan, apa tu elemen pemanas ke, dia senang dibentuk. Supaya macam kasut ni pakai lama-lama tak adalah dia loose shape. Dia akan letak dekat toe box dan juga apa punya heel counter kat sini. Sebab saya memang nak kasut ni bentuk dia maintain. Okay, masa saya pakai boots ni selama 3 bulan memang punya tempo break in dia agak lama, maybe dalam sebulan macam tu. So dia punya toe wrap jadi kelingking saya, especially bila terkena dekat dia punya permukaan dalam boots ni kan. Toe wrap tu memang akan ada lah, bergeser lah dekat bahagian dalam. Tapi lama-lama dia akan okey dan tak ada masalah. Dari segi fitting, saya fikir mereka buat lebih besar daripada apa yang saya minta. Sebab saya pakai size 11 macam tu kan. Tapi saya rasa macam kasut ni size 12. Jadi untuk muatkan kaki saya pada kasut ni, saya pakai insole lah. Terpaksa pakai insole kan. So insole ni pun agak tebal. So I think lah satu insole ni dalam berapa milimeter, 1 cm maybe, supaya kasut saya lebih snug fit lah. Macam taklah tight fit dan taklah ketat sangat. Tapi okey. Kalau masuk insole memang dia tu jadi muat lah, so tak ada masalah. So dia punya hardware. Okay, hardware dia di bahagian hooks. So dekat atas ni ada hooks kan.
So kalau kita tengok dekat hooks ni kan, dia senang terpusing tau. Walaupun guna jari, kalau saya pusing macam ni pun dah. Nah, nampak tak? Dah terpusing dah. Tapi pada pendapat saya, yang ni bukan masalah besar. As long as dia punya hooks tu tak tercabut bila saya ikat dah kan tali kasut tu kan. Tapi memang dia sangat senang dipusing. Tak tahulah kalau ini adalah standard untuk kasut tekstil, saya tak tahu. As long as dia tak tercabut, saya okay je dengan tu kan. Lepas tu kita cakap pasal outsole pula. Lepas 3 bulan, dia punya outsole dia masih nampak macam baru. Cuma adalah batu tersangkut kat sini kan. Sebab saya jalan dekat atas jalan betar semua tu kan. So dia punya outsole dia masih tebal. I think saya boleh pakai ni dalam lagi 4 hingga 5 tahun sebelum tapak ni betul-betul botak kan. So sebelum saya nak tukar resole ke apa semua, I think tahan lama lagi, so should be no problem lah. Maybe 4 hingga 5 tahun contoh kalau saya pakai hari-hari kan. Sebabkan dia punya midsole dia pun 2 lapis lah midsole. Kalau kita tengok sini kan, midsole dia sangat tebal. Sebabkan midsole dia tebal, dekat bahagian depan ni kan, dekat bahagian bam ni susah saya nak bengkok sejari kaki saya tu lah kan. Tak ada masalah sebab saya rasa sangat kebal dengan kasut macam ni kan. Now let's talk about dia punya customer service. Customer service dia sangat bagus. Senang nak berkomunikasi walaupun dia orang punya bahasa utama bukan bahasa Inggeris. Dia orang Indonesia. So dia orang cakap bahasa Indonesia lah kan. Kalau korang faham bahasa Jawa ke, senang lah berkomunikasi dengan dia orang. Tapi walaupun saya tak cakap bahasa Jawa, tapi sangat senang berkomunikasi dengan dia orang dalam bahasa Inggeris. Cuma korang jangan pakai bahasa yang bombastik sangat lah. So pakai bahasa yang simple. Okay, korang nak kasut macam mana, korang nak information apa, nak apa semua, like je cakap dengan dia orang. And dia orang akan faham lah macam jenis heel ke apa semua. Memang sangat senang cakap dengan dia orang. Lepas tu kalau nak dapatkan tips dari diorang pun sangat senang juga. So just tanya. So pada saya bila semua benda tu senang nak dapat information, tak ada masalah. Saya sangat happy dengan Texture punya customer service, sangat bagus. Masa saya beli kasut ni, dalam dia punya invoice lah kan, saya minta leather laces kan. Tapi diorang terlupa nak hantar. So apa yang diorang buat, pas hantar boots ni saya beritahu diorang, saya email kat diorang. Apa yang saya email saya tak ingat. Cuma saya ingat macam, saya fikir korang terlupa kot nak tambah leather laces ni kan. So diorang pun just macam, yelah just minta maaf. Lepas tu diorang hantar satu lagi package. So diorang hantar lah yang leather laces ni kan. Leather laces diorang pun sangat tebal, jadi memang sangat bagus lah. Diorang tak kisah untuk pakai kasut korang. Kalau contohlah kalau diorang terlupa hantar something ke apa semua, just mention pada diorang and it's fine lah kan. Saya sangat happy dengan dia punya customer service. Senang berkomunikasi dan juga responsif lah. Saya message diorang dekat Instagram, memang diorang reply terus dalam masa 2-3 jam. Macam balas instantly lah diorang balas kan. Memang sangat bagus customer service diorang. Okay, the pro and cons. Okay, kenapa saya suka kasut ni? Memang saya nak cari yang lebih kurang macam Nix lah kan. Sebab masa tu saya dah order Nix kan. Lepas tu Nix pula lambat. Jadi saya pun fikir saya nak cuba try Indonesian company lah kan. Dan saya tanya diorang, okay, korang ada tak yang jenis super macam apa tu, aesthetic work boots? So memang diorang bagi work boots last punya tu yang Harbour Last, which is the bentuk kasut ni kan. Memang saya suka sebab dia aesthetic work boots lah kan. Lebih kurang dia juga dia tapak pun macam ni kan. Senang nak dress up dengan jeans dan bahkan dia punya toe box sangat lebar macam ni kan. So memang dia super casual lah. Dia bukan untuk kita pergi macam event ke, wedding ke, dia tak sesuai lah kan. Cala ke apa semua pada saya itu sebahagian daripada dia punya keunikan kulit tu. Ataupun kalau kulit tu terlipat ke apa semua kan, walaupun ada dia punya creasing lah dia panggil lah kan, macam benda terlipat tu pada saya it's part of the beauty patina kan. Kita tengok keadaan juga. Kalau nak jaga boots ni, kalau kita nak condition dia maybe 2 minggu sekali ataupun 3 minggu sekali, bergantung kepada berapa kerap anda pakai kasut ni lah. Dan dia punya outsole ni macam ni kan, memang sesuai untuk pergi hutan, hiking ke apa semua, sebab dia tahan lama, sebab vibram lah. So memang sangat-sangat mencengkam lah dia punya part macam ni kan. So bila saya takkan pakai boots ni adalah macam saya pergi wedding ke apa semua, formal event. Pada saya dia macam tak sesuai lah, sebab estetik dia work boots kan. Bila saya pakai macam ni, saya ingatkan macam yelah nak pergi mana, nak pergi kerja mana ni kan, macam construction worker pula kan. Ada kawan saya tengok kasut ni, dia ingatkan saya pakai Timberland kan. So sebabkan dia punya kasut dia memang sangat lebar, so toe box dia sangat lebar, dan juga dia punya kasut dia tak boleh shine, but it's not a formal punya boots lah kan. Colour dia pun terlalu terang, walaupun memang dah darken lah kalau kita compare mula-mula dapat kan. Kalau anda belum tengok lagi video tu, saya akan upload link dekat sini. Tengok dia punya unboxing dan dia punya first impression masa dapat kasut ni. Tapak komando ni memang tak sesuai kalau kita pakai suits ke kan. Satu lagi point saya nak cakap kat sini, dia punya waiting time dia dalam 2 bulan. Kalau anda nak dapatkan kasut tu sekarang cepat kan, mungkin kasut ni is not for you. Pada saya 2 bulan tu is just a short time untuk dapat masterpiece macam ni lah kan. Kalau kita nak suruh diorang buat cepat-cepat kan, takut nanti dia punya finishing tak apa cantik, kasut tu keluar dia jadi kurang sikit lah kan. Dia punya cons kat sini, dia tak kalis air. Sebab saya pernah bawa naik motor, masa tu hujan, saya pakai lah baju hujan lah kan. Tapi boots ni kan, apa memang terdedah pada air, jadi memang air meresap masuk ke dalam kulit dia lah kan. So dia bukan kalis air lah. So kalau kita nak kaliskan air pada dia pun kena kita pakai maybe like wing oil lah, banyak sikit ke, letak 2 layer kat sini lah kan. Kasut ni tak sesuai untuk macam kita nak pergi ke kerja-kerja yang memerlukan steel toe. Sebab kasut ni dia cuma ada elastic stiffener, dia bukannya apa macam steel toe ataupun composite toe kan. Walaupun estetik dia sangat rupa macam work boots, tapi dia bukan bawa pergi kerja lah. Kalau anda perlukan macam steel toe ke apa semua, cari company yang ada servis untuk letak steel toe
contoh dekat dalam kasut dia lah. So far yang saya tahu ada Prof Barnett kan, dia ada satu lagi apa ni dekat Indonesia juga. Dia ada servis untuk letak seal toe ataupun composite toe, yang tu kita boleh request pada orang lah. Konklusinya, saya dengar pasal texture ni daripada satu YouTuber daripada Stripewise, Nick English nama dia. Dia cakap pasal Indonesia Bookmaker. Texture is salah satu daripada dia punya recommendation lah kan. So saya pun cuba je lah sebab saya tak sure pernah order apa daripada Indonesia kan. So saya nak cuba texture ni lah kan. So far memang servis dia orang sangat bagus. Dan adakah saya akan repeat order? Yes, semestinya, tapi mungkin dalam style lain sikit lah kan. So mungkin lace toto, mungkin dalam kulit yang warna lain, maybe warna pink ke, tak tahulah kan. Warna pink ke, warna biru ke, saya nak cari yang luar daripada yang instead of just warna brown, warna dark ke kan. Saya nak warna lain lah, saja nak mencuba kan. Anda boleh check out website texture kalau nak tahu model yang lain. Dia ada free shipping worldwide. Website dia adalah salah satu yang paling cantik lah pada pendapat saya lah kan. Sebab apa, most of the Indonesia bookmaker dia orang tak ada website. Dia orang ada WhatsApp, dia orang cuma ada apa, Instagram je. Macam texture ni dia ada website dia sendiri, so boleh check out textureboots.com. Semua interesting lah dekat sana lah. Macam warna-warna lain, jenis leather apa dia ada, jenis apa outsole apa, tapak apa yang boleh minta lah. Okay, so itu saja untuk video hari ni. Kalau anda suka video saya, jangan lupa like, subscribe, share dan komen. Dan nama saya Acap. Jumpa anda di video yang akan datang. Bye bye. Jaga diri guys.